Baik, inilah masa yang kita nanti-nantikan. Baik, kita lihat okay, yang keputusan result. Baik, bagi okay, markah keseluruhan, okay, peserta Tan Seji mendapat mata 707. Okay, bagi Pang Jia Chi mendapat 509. Okay, bagi peserta Sim Jia Wen, Sim Jia Wen mendapat 1813 point. So, Lau Qian Wen 1929, Eng Jing Jing 1762, Chen Jie Qing 417, Tan Zi Yao 3619, Long Jun Yong 227, okay, Rishika mendapat 498, Qi Zijie mendapat 618, Chua Jia En mendapat 372, Emily mendapat 486, Tai Wing Hong mendapat 449, Li Zijie mendapat 492, dan Gong Kang Yong mendapat 3841 mata. Dan Liu Kai Yan mendapat 269 maka, mata, Teo Chao Ting mendapat 124 mata, Oliver mendapat 164 mata, Ko Yi Yong mendapat 1066 mata. Bagi peserta, Sao Sing Chu mendapat 261 mata, Tan Wen Shen mendapat 164 mata, Lai Zi Qing mendapat 471 mata, Chong Wen Xing mendapat 2,234 mata. Previta mendapat 1,410 mata. Andrew mendapat 164 mata. So Ning Xiong mendapat 405 mata. So Sam Wicket mendapat 90 mata. Janani mendapat 274 mata. Eng Wai Jie mendapat 202 mata. Emily 1351 mata. Okay, Putri Syafika mendapat 231 mata. Intan mendapat 335 mata. Muhammad Nasiri mendapat 294 dan Putri mendapat 607 mata. Atish Warren mendapat 181 mata, Lim Chin Ru mendapat 160 mata, Muhammad Azad mendapat 829 mata, Yong Suan Ni mendapat 147 mata, Nuraini mendapat 330 mata, Teo Hui Ling mendapat 167 mata, Ana Liao mendapat 204 mata, NG mendapat 200 mata, Ho Joey mendapat 136 mata, Sita mendapat 125 mata dan Nor Rizan mendapat 112 mata. Hai Si Liang pula mendapat 123 mata dan Mohana Priya mendapat 514 mata. Nur Amanina mendapat 68 mata dan Nur Nilam mendapat 221 mata. Akhir sekali, Siti Najihah mendapat 55 mata. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah masa yang kita sedang menanti-nantikan. Saya akan sortkan mata, jumlah mata mengikut yang tertinggi kepada yang terendah. So kita sortkan ya. Okay, total. Okay, so kita nak paling tinggi kepada yang terendah. So, okay, tak sabar-sabar kita bergerak dari bawah ke atas. 55, 100 lebih, 200 lebih, 300, 400, 500, 600, 800, 1000, 1004, 2023 dan okey,
tempat kedua, okay, tempat ketiga, okay, dah keluar, okay. Bagi tempat kelima adalah Sim Jiawen daripada 6 atas sains 2. Lau Chen Wen daripada 6 atas sains 2, tempat keempat. Tempat ketiga adalah daripada 6 atas sains 2 juga, iaitu Chong Wen Sing. Siapa akan dapat tempat kedua? Tempat kedua dan tempat pertama, tempat kedua Tan Zi Yao daripada 6 atas sains 2 dan Kong Kang Yong adalah juara pada bagi pertandingan ucapan kreatif Hari Raya Aidilfitri SMK Tasik Utara tingkatan 6 2020. Itu sahaja pengumuman keputusan. Okay, so ini tempat ke pertama, kedua. So saya labelkan. Okay, dan inilah keputusan dia. Antara lima pertama. Okay, maaf. Lima, okay. Lima yang tertinggi. Okay, inilah pemenang lima orang dan mereka akan mendapati wang, hadiah wang tunai bagi pemenang. Okay, pertama, Kong Kang Yong akan mendapat wang tunai RM50. Tan Zi Yao akan mendapat ringgit Malaysia RM40 dan Chong Wen Sing akan mendapat ringgit Malaysia RM30. Lau Chen Wen mendapat RM20 dan tempat kelima mendapat ringgit Malaysia RM10. Bagi yang menang, syabas dan tahniah. Bagi yang okay, di luar lima yang tertinggi, janganlah putus asa. Kita akan ada pertandingan lain pada masa yang akan datang. So, haraplah anda bercuba dan semoga anda akan berjaya pada pertandingan-pertandingan yang akan datang. Ini kali pertama kita menganjurkan pertandingan ni pada tempoh MCO atau selepas MCO, kita akan cuba sedaya upaya untuk menganjurkan pertandingan sebegini, okay, supaya pelajar boleh mempunyai peluang, okay, menyertai pertandingan secara online. Itu sahaja daripada saya, Cikgu Lee. Sekian, terima kasih. Kita kembali ke sini. So, itulah sahaja daripada saya. Okay, saya mengucap terima kasih kepada pihak sekolah. Saya mengucapkan terima kasih kepada Cik Hajar Halimah kerana memberikan peluang untuk menjalankan pertandingan ni. Dan kami telah lihat, kita boleh lihat pelajar-pelajar kita mempunyai potensi yang pelbagai untuk dan juga potensi yang pelbagai dan juga sangat kreatif untuk menghasilkan ucapan Hari Raya Aidilfitri. So, pelajar sekalian, teruskan usaha anda. Sekian, terima kasih.